saya masuk sekejap je. Tak sekejap je. Saya nak masuk sekejap je. Bagi saya masa Kami nak bawa suara. Kamu cakap macam ni ke Ustaz? Saya tak dibenarkan masuk. Macam ni ke kerajaan negeri? Kami pun dah cakap itu. Sampai tahun ni ke demokrasi Selangor? Tolonglah. Tak payahlah layan. Hina sangat ke Ustaz macam saya ni? Tidak. Hina sangat ke?